Wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Terima kasih pada Tuan Guru C. Hadirin hadirat mu'minin dan mu'minat yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Pertamanya saya bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dapat bersama dengan tuan-tuan pada pagi ini Dan saya pun tak sangka tengok ramai pagi ini kan Ingat biasa kula duha tak berapa nak ramai <tuh> Jadi Nak bercerita sikit berkenaan dengan Hadis yang Saya kira Amat penting juga Semalam saya bentang dekat UIA Iaitu kita nak tadabur sikit Ataupun kita nak Hurai sikit berkenaan dengan hadis yang Allah Ta'ala sebut Rahmatku mengatasi kemurkaanku Inna rahmati Sabakad ghadabi Hadis ni mungkin ada sebahagian Daripada kita biasa dengar tetapi oleh kerana kita berada di bulan Ramadan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis iza jaa ramadan futihat abwabul jannah wa ghliqat abwabun nar wa sufidatisyayatin apabila datangnya bulan Ramadan itu akan dibuka pintu syurga akan ditutup pintu neraka dan akan dibelenggu syaitan menunjukkan bahawasanya apabila sampai bulan Ramadhan ini dia merupakan bulan di mana Allah memberikan rahmat dia lebih daripada bulan-bulan yang lain begitu juga bulan Ramadhan ini Allah Ta'ala khususkan dengan pengampunan lebih daripada pengampunan di bulan-bulan yang lain dan begitu juga dalam bulan Ramadhan ini gangguan syaitan itu kurang daripada bulan-bulan yang lain Maka sinonim kita nak baca hadis ni kita nak tengok walaupun hadis ini pendek tapi sebenarnya kita katakan pengajaran yang boleh diambil daripada hadis ni sangat besar. Apa itu hadisnya? Hadis adalah riwayat Bukhari, Ibnu Majah dan Ahmad. Kata Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha lamma qadal khalq Kataba indahu fauqa arshih inna Kata Nabi SAW alaihi wasallam selepas daripada Allah mencipta makhluk. Dan kita ahli sunnah percaya bahawasanya Allah ini pencipta. Sebelum ada makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala kekal ada. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala mencipta makhluk maka Allah Subhanahu wa taala kataba indahu fawqa arsyih. Allah taala menulis sesuatu dan meletakkan di atas arasnya dengan dia mengatakan inna rahmati sabaqat ghadabi. Sesungguhnya rahmat aku mengatasi kemurkaanku. Apa maksud rahmat? Rahmat ini ialah luas. Cuma saya akan huraikan nanti di mana rahmat Allah. Cuma saya nak katakan Ahlus sunnah wal jamaah kita beriman dengan Tuhan ini bukan hanya Tuhan yang memberi yang yang hanya boleh memberikan syurga bukan hanya yang boleh memberikan pengampunan kita juga beriman dengan Tuhan yang mana Tuhan ini juga boleh memberikan azab Tuhan juga Tuhan yang Jabbar Azizun Zuntiqam Tuhan yang maha sombong yang maha besar ataupun kita kata Jabbar Sombonglah kan Kerana sombong ni sifat Tuhan lah Kita tak boleh nak sombong Dia ada sifat Tuhan ni yang Yang kita ikut jadi mulia Ada sifat Tuhan yang kita ikut jadi tak elok Hanya Tuhan aja. Macam Jabbar kan Tuhan yang sombong Mutakabir yang takabur Itu hanya sifat Tuhan yang kita tak digalakkan Tak disuruh untuk, untuk diru Baik Sifat Tuhan yang azizun zuntiqam Tuhan yang maha perkasa Dan Tuhan yang membalas dendam jadi kita ahli sunnah kita menggabungkan dua ni. Sebab tu dalam hadis ni Nabi cuba nak bagi tahu Allah itu ada rahmat dan Allah Taala itu ada murka. Supaya kita dapat seimbangkan keimanan kita pada Tuhan ni. Tuhan yang kita sembah ni kita kena seimbangkan cara kita beriman dengan dia. Bukan kita hanya kata tak apa Tuhan Maha Pengampun tapi kita kena letak juga dalam kepala kita Allah subhanahu wa ta'ala Selain daripada dia ni maha pengampun Dia juga ada azab Dia juga ada neraka yang dia akan masukkan hamba dia ke dalam neraka Bila mana kita gabungkan dua keimanan ni Barulah kita jadi ahli sunnah Baru jadi stabil Seorang insan apabila dia telah melakukan dosa Dia kena ingat Allah ta'ala itu maha Maha pemberi azab Zuntiqam maka dia dia nak kembali kepada agama. Masa tu dia kena dia kena tinggikan sifat ar-raja, mengharapkan keampunan Allah, mengharapkan rahmat daripada Allah. Baik. Kenapa kita perlu seimbangkan supaya kita tak rasa lah bila kita hanya beriman Allah Ta'ala ini rahim dan rahman, Allah Ta'ala ini maha pengasih dan maha pemurah, Maka kita akan ingat tak apalah. Saya ni jangan nilai luaran saya lah. Dalaman saya hanya Allah saja yang tahu. Maka kita akan terkesan dengan pemikiran murjiah. Fikratul irja akan terlekat dalam otak kita. Kan? Orang-orang Melayu ni kadang-kadang dia sebut gitu lah. Awak jangan nilai luaran saya. Dalam saya Allah Ta'ala saja yang tahu. Saya pun walau pakai baju koyak-koyak. Walaupun saya pinjam baju adik saya. Kan? Tapi, dalaman saya Allah Ta'ala yang nilai. Pertama sekali kita sebut memang betul lah. Dalaman tu Allah Ta'ala yang nilai. Tapi dalaman tu nak jadi baik macam mana kalau luaran memang nampak tak baik. Maka pemikiran irja terlekat dalam otak kita, dalam pemikiran kita, bila mana kita hanya Beriman Allah Taala ni Maha pengampun. Eh tak apa dia kata buat macam ni pun tak apa. Allah Taala kan Maha pengampun. Maka kita tak takut buat dosa. Maka orang-orang Murji'ah yang terkeluar daripada Ahli Sunnah, mereka mengatakan iman ni hanya semata-mata apa yang diucapkan di lidah. Selagi mana dia mengucap dengan lidah, maka dia beriman, Kamilul Iman, sempurna iman. Maka iman itu tidak ada kena mengena dengan amalan. Selagi mana kita beriman Allah taala ampun, Allah taala anggap kita mukmin. Beramal ke tak beramal tu tak ada kaitan dengan iman. Ni bahaya bila kita hanya percaya Allah taala hanya ada rahmat. Kita lupakan tentang azab. Kemudian bila kita hanya beriman Allah taala ini hanya ada kemurkaan pun bahaya juga maka kita akan terkesan dengan pemikiran khawarij yang mengatakan siapa yang buat dosa maka kafir seolah-olah tidak ada pengampunan daripada Allah Azza wa Jal maka sebab tu hadis ni nak suruh kita ni percaya Allah Ta'ala itu ada rahmat dan kita juga kena percaya Allah Ta'ala itu ada murka baru jadi ahli sunnah baru seimbang cumanya Nabi kata kalau nak ditimbang di antara rahmat dengan kemurkaan Allah di antara sifat rahmat Allah dengan sifat kemurkaan Allah mana satu yang lebih dominan pada Allah Hadis ni bagi tahu sesungguhnya kalau kita nak timbang antara sifat murka dengan sifat rahmat sebenarnya sifat rahmat itu lebih daripada sifat murka lebih besar sifat rahmat dalam hadis menyebut Allah subhanahu wa ta'ala ketika mencipta rahmat Dia jadikan rahmat itu seratus juzuk Kemudian Daripada seratus juzuk Sembilan puluh sembilan juzuk rahmat Allah ta'ala Kekalkan pada dia Satu bahagian rahmat Satu juzuk daripada rahmat Diletakkan ke dalam dunia Wa minhu yatarahamul khalq Kata Nabi dengan satu juzuk itulah manusia sama-sama mereka berkasih sayang. Yang kita rasa kita dok sayang kat isteri, sayang dekat anak, sayang dekat mak, sayang dekat ayah. Yang tu kita pakat kongsi tu, satu juzuk. Ada orang punya sayang dekat kekasih dia kan? Sanggup berkorban apa saja. Dia rasa hebat dah pengorbanan dia tu. Hanya baru kongsi satu juzuk eh, daripada rahmat. Di sisi Allah ada 99 rahmat. Cuma kadang-kadang bila kita baca hadis ni tanpa tadabur, kita kata, eh hey, betul ya Allah Ta'ala punya rahmat melebihi daripada murka. Kita tengok. Di mana lapangan rahmat Allah. Yang pertama, mendapat nikmat di dunia. Allah Ta'ala sebut, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ apa yang ada di sisi kamu daripada nikmat semuanya datang daripada Allah. Yang saya selalu sebut sebelum ni. Tuan-tuan, hukum dunia. Sunnatullah. Siapa yang nak hidup selesa dalam dunia, dia perlu mengeluarkan modal. Siapa yang nak untung besar, kena modalnya besar. Takkan untung sejuta modal 10 sen. Nak untung sejuta, paling tidak kena keluar modal seratus ribu. Kalau dah modal 10 sen, mana nak mau untung sejuta? Kan? Tapi cuba tuan-tuan kita fikir, kita turun ke dunia ni, modal apa yang kita bayar kat Tuhan? Kita dapat anggota secara percuma. Kita dapat hidup udara secara percuma. Kita dapat kasih sayang daripada mak ayah kita secara percuma. Apa saja yang kita dapat Dalam dunia ni Semuanya datang daripada Allah Dan kebanyakannya Tuhan tak minta apa-apa pun daripada kita Yang ni sama Baik kita Muslim ke tak Muslim ke dapat ini yang Tuhan ini yang Nabi kata inna rahmati sabaqat ghadabi Tuhan sebut dalam hadis ni dalam hadis kursi ni Tuhan kata sesungguhnya rahmat aku mengatasi kemurkaanku. Orang-orang yang bukan Islam, dia menempah kemurkaan Allah. Kerana dia memilih kufur, dia memilih syirik. Dia tak mau mengesahkan Allah dalam ibadat dia. Dia mengundang murka. Tapi dalam masa yang sama, dia hidup dalam dunia, dia sedut udara. Sebab itu, benda ni khilaf di kalangan para ulama. Tapi saya nak sebut jugalah, Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah dia berpandangan ada riwayat daripada dia mengatakan boleh bagi salam kepada orang yang bukan Islam ni walaupun majoriti tak setuju lah tapi ada riwayat daripada Ibnu Abbas yang mana dia saya tak ingat dia bagi salam ataupun dia jawab salam tapi dia sebut Assalamualaikum ataupun Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh disebut perkataan kepada orang non muslim warahmatullah ke atas kamu sejahtera dan rahmat Allah anak murid ibnu abbas tanya pada ibnu abbas ai dia ni bukan islam takkan dia dapat rahmat Allah kata ibnu abbas alaysa bi rahmatillah ya'ish bukankah dengan rahmat Allah dia dapat hidup di muka dunia ni Setiap orang yang hidup dalam dunia ni tidak terlepas daripada rahmat Allah, tidak terlepas daripada nikmat Allah. Sama ada dia muslim ke, sama ada dia kafir ke, bahkan Firaun yang mengaku Tuhan. Allah Taala tetap memberikan rahmat dia kepada Firaun dengan Allah Taala berikan kerajaan yang besar pada dia. Bahkan Allah Taala bagi kat dia oksigen free of charge. Walaupun dia lawan Tuhan secara terang-terangan. Maka sebab itu Allah Ta'ala sebut Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha Jika kamu cuba nak kira ni'mat Allah yang ada pada kamu ni Kamu tak akan dapat hitung lah Tapi sebahagian daripada kita tuan-tuan Kadang-kadang bila ni'mat ni datang kat dia Kadang-kadang dia tak rasa benda tu Itu orang Arab kata An-ni'matu la tusha'aru illa bifuqdaniha Nikmat itu tidak akan dapat dirasa Melainkan selepas daripada dia hilang ha. Kita ada nikmat yang banyak Tapi kadang-kadang kita lupa Dan kita tak hargai pun Kan? Tentang bila last tengok kaki Dan bersyukur kerana ada kaki Bila last? Ha? Tengok kaki Alhamdulillah aku masih ada kaki Biasanya orang yang selalu tengok kaki ni adalah orang yang kencing manis kena potong kaki. Masa tu baru dia tengok kaki dia. Baru dia rasa susahnya tak ada kaki. Dan selama ni, aku jarang tengok kaki aku dan mengatakan, Ya Allah syukurnya kerana aku masih diberikan dengan nikmat kaki ni. Betul? Saya pun sama, tuan-tuan pun sama. Ada kita tengok jari kita. Tengok jari. Allah bagusnya dapat jari. Kalau Tuhan ambil satu ibu jari, kita boleh pegang apa? Walaupun empat jari baki ada Tak boleh nak pegang. Bulu kening, tuan-tuan tengok bulu kening. Pernah fikir Kenapa bulu kening ni tebal ke tang sini, nipis tang sini. Bila air peluh turun, dia berkumpul di sini, dia turun belah sini supaya tak kena mata tu orang perempuan jangan cantah ubah jangan ubah jangan cantah perlu ni Allah Ta'ala buat elok dah kan air peluh turun dia dia tebal belah sini dia nipis belah sini supaya dia turun dia turun tepi mata dia tak turun ni dalam mata berapa ramai di antara kita yang berfikir wa fi anfusikum afala tubsirun dalam jiwa kamu dalam diri kamu adakah kamu tidak melihat kebesaran Allah baca ayat ni kalau kamu nak hitung nikmat Allah kamu tak akan kalau kamu nak kira nikmat Allah tak akan terhitung tapi berapa banyak di antara kita yang tadabbur dalam diri sendiri pun maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam hadis ni rahmat aku melebihi mengatasi kemurkaan setiap orang dapat kemudian di antara perkara yang menjadikan rahmat Allah itu lebih daripada murka dia pengampunan setiap orang tak boleh claim diri dia tak ada dosa melainkan Nabi setiap orang yang hidup dalam dunia kalau dia bukan Nabi salih macam mana pun dia dia berdosa cuma Allah memberikan ruang untuk kita kembali kepada agama dengan salah satu daripada dua jalan yang pertama taubat bila mana seorang hamba bertaubat dosa dia yang dia buat dosa besar yang dia buat akan ditukar menjadi pahala faula ikayubaddilullahu sayiatihim hasanat mereka itulah ini orang yang bertaubat itulah Allah taala ganti dosa-dosa mereka menjadi pahala taubat bukan susah lah taubat ni senang je walaupun orang kata kena taubat ni Allah susahnya nak taubat tak taubat tidak susah taubat simple menyesal tinggalkan dosa azam tak mau buat lagi kira taubat itu kalau dosa kita dengan Tuhan kalau dosa kita dengan manusia pulang balik dan minta halal alal yaddi hatta taruddahu dalam hadis menyebut tangan ni kena kena pulang balik benda yang diambil tanpa izin Lepas tu minta halal Tapi nak katanya Taubat benda yang simple Kalau dosa kita dengan Tuhan Tuan-tuan ada satu kisah Satu hamba Allah ni Sampai cerita kat saya Dia ni masa muda Dia kerja Apa ni Tarik kereta Kira main lambung Main tarik kereta ni tarik kereta ni biasanya gangster kan ada orang tarik kereta sopan sopannya biasanya gangster dia, dia sebut dia kata dia gangster lepas tu dia tukar kerja jadi bouncer dekat kelab malam sebab dia memang kaki gaduh so dia buat semua benda dosa dengan Tuhan dia kata dia buat semua minum arak judi, pukul orang, dia buat semua. Sehinggalah Allah menggerakkan jiwa dia bila dia berumur. Dia rasa macam, eh aku kena, aku kena berubah. Anak-anak pun dah besar, aku kena berubah. Tuan-tuan, dia berubah. Dia taubat. Dia datang ke masjid dia salat Pada mulanya orang bila dia datang ke masjid Orang pun takut Sebab dia ni memang geng situ Orang takut lah Takut kipas hilang Takut ekon hilang ha, Ini masalah kita pula ni Bila orang datang mari ke masjid Kadang, -kadang mulut sebahagian pada kita ni Tak apa, apa nak jaga Kan? Orang datang, katalah bulan puasa dia datang nak sembahyang terawih. Semangat dia nak solat terawih, itu bagus lah. Yang kita pergi perli dia tu buat apa? Terawih dia datang. Waktu lain dia datang, tahu lah lepas dia ada murid. Terawih tak datang tu Patut kita cakap lah, Alhamdulillah datang. Nanti datang lagi, kata. Kita bukan aja ada murid aja Malam-malam lain pun sebahagiannya ada makan. Kan cara nak cakap tu kan kena betul. Eh? Jadi dia ni macam tu lah. Mula-mula orang macam pandang serong kat dia. Tapi dia kata, aku bukan nak reda tu. Aku bukan nak reda manusia. Aku nak reda Tuhan. Mujurlah dia ni cerdik sikit. Dia pun duduk kat masjid dia solat. Orang tengok dia rajin datang masjid. Jadi orang lantik jadi siap. maka dia berkhidmat dengan rumah Tuhan. Dia sapu surau tu, masjid tu. Dia, dia bersihkan kipas. Bersih! Periuk-periuk kat masjid pun dia cuci. Satu pagi. Tuan-tuan, satu pagi. Subuh tu dia datang dulu sebab dia siap. Dia bentang sejadah apa semua. Dia tengok Bilal tak datang. Lambat. Subuh dah masuk. Dia kata lambat Bilal ni aku azan dulu. Asalnya gangster. Pukul orang minum arak. Tapi Suara dia Allah Ta'ala jadikan untuk dilaungkan waktu orang sedang tidur. Dan dia pesan pada orang kampung dia, As-salatu khairun minan na'um. Salat itu lebih baik daripada tidur. Tuan-tuan, jiwa manusia Allah Ta'ala arahkan kepada kebaikan. Walaupun dulu dia dia pilih untuk jadi jahat. Tapi orang tu lah bila Allah nak kebaikan pada dia. Allah Ta'ala buka ruang untuk dia kembali kepada agama. Sebab itu dalam hadis riwayat Tirmizi Yang tuan-tuan tengok ni. Dalam hadis Qudsi Allah Ta'ala sebut "Yabna Adam Ma da'autani wa rajautani Ghafartu laka Ma alama kana fika Wahai anak Adam Selagi mana engkau berdoa kepada aku Selagi mana engkau mengharapkan Keampunan daripada aku Ghafartu laka alama kana fika Wa Aku akan ampunkan kamu Walaupun apa saja yang kamu buat Dan aku tidak peduli Kata Tuhan Ya bena Adam lau balagat zunubuka anana syama summa staghfartani ghafartu laka wala ubali wahai anak Adam kalau dosa kau, punya besar dan punya banyak sehingga mencapai awan di langit kemudian kau minta ampun pada aku aku akan ampun kerana aku tak dulu ya Adam kata Tuhan Innaka law ataitani dunia, bi qurabi dunya bi bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi syai'a la atika bi qurabiha maghfirah Wahai anak Adam kalau engkau datang kepadaku membawa seisi dunia seisi bumi khataya dosa tetapi engkau datang kepadaku dalam keadaan kau tidak melakukan syirik kepada aku, aku akan bawa kepada kamu sebesar itu juga pengampunan تدو bayangan Tuhan sebut dalam Al-Quran yang saya baca tadi. Dosa-dosa semua tukar jadi pahala. Habis. Clear dosa. Katalah kita duduk dalam kereta kan. Buka radio. Dengar lagu nasheed selimut putih. Terus insaf. Satu dosa yang kita buat kita insaf. Kita kata ish, tak bagus aku buat benda ni menyesal aku azam tak buat lagi dikira sudah bertaubat dan dosa tu Allah Taala ampun kalau sungguh-sungguh kita azam tak mau buat lagi masa tu Allah Taala ampun dan kalau masa akan datang kita buat balik dosa tu walaupun masa kita taubat dalam kereta ni tadi kita azam memang tak mau ulang cuma pada masa akan datang kita buat dalam keadaan kita tak rancang pun kita tewas sekali lagi dosa yang dulu tidak terbatal. Taubat yang dulu tidak terbatal. Taubat yang baru, apa ni, dosa yang baru ni perlu taubat yang baru. Bahkan rahmat Allah. Tuan, tuan ulama dia bincang. Boleh tak kalau orang ni dia ada pakej dosa yang banyak? Minum arak dia, mencuri dia, zina pun dia buat, syirik pun dia buat katalah satu orang dia terlibat dengan dosa yang banyak cuma dia nak taubat daripada sebahagian daripada jenis-jenis dosa yang dia buat dia kata aku ni dosa banyak dengan Tuhan minum arak pun ya judi pun ya zina pun ya syirik pun aku buat cuma aku nak taubat daripada syirik dulu syirik dengan zina minum arak ni dengan judi relax dulu yang ni aku tak boleh tinggal sah lah taubat dah ke kena taubat semua. Ada orang dia kata, "Mana boleh, boleh nak taubat? Taubat semua lah." Sebahagian ulama mengatakan taubat sebahagian daripada dosa dikira sah kerana Allah Taala Maha Pengampun. Bukankah ada hadis dalam riwayat Al-Bukhari, seorang sahabat dia minum arak. Bila Nabi laksanakan hukuman ke atas dia, sahabat yang lain duk cela dia, Nabi kata bela tasubuh. Jangan kamu cela dia kerana dia cintakan Allah dan Rasulnya. Ini rahmat Islam. Dia beri ruang kepada kita untuk kembali kepada agama. Jadi kita orang Islam ni kena beri harapan kepada orang yang nak balik pada agama ni. Jangan tutup harapan tu. Ni kadang-kadang kita rasa macam kita tu suci sangat. Bersama dengan kita barulah bersama dengan Islam. Tak bersama dengan kita tak bersama dengan Islam. Sejak bila kumpulan kita mewakili Islam secara total? Islam itu luas, Ahli Sunnah itu luas. Kita boleh bekerjasama dalam perkara-perkara yang kita setuju. Maka berikan harapan itu kerana Allah sentiasa memberikan harapan kepada hamba nya Sebab itu Allah Ta'ala kata apa? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakan wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melakukan dosa ke atas diri mereka sendiri. Yang telah melakukan kezaliman di atas diri mereka sendiri. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah. Berikan harapan berikan jalan keluar kepada manusia. Baik. Yang keduanya, selain daripada taubat, kadang-kadang kita dok buat ibadat-ibadat dalam Islam ni yang mana ibadat ni secara walaupun kita tak sedar tetapi telah menggugurkan dosa kita. Nabi sebut dalam hadis Muslim, as-salawatul khams wa ramadan ila ramadan wal jumu'atu ila al jumu'ah kafaratu ma bainahuma majtana kabair salat lima waktu wa ramadhan ila ramadhan antara dua ramadhan ramadhan ke ramadhan dan jumaat ke jumaat mukaffiratu ma bainahuma mengampunkan dosa antara keduanya yang mana satu orang muslim bila dia laksanakan salat lima waktu tadi subuh dia salat Antara subuh dengan zuhur ni dia ada buat lah dosa-dosa kecil. Bila dia salat zuhur, dosa yang kecil tadi terampun antara zuhur dengan subuh tadi. Kemudian lepas zuhur tadi dia ada buat sikit dosa kecil. Mungkin dia mencarut ke apa ke. Bila dia salat asar, dosanya gugur. Dosa-dosa kecil tadi ni gugur. Begitu juga Ramadan dengan Ramadan. Ramadan ni bulan keampunan dalam hadis Jibril dalam hadis Jabir sorry dalam hadis Jabir Nabi sallallahu alaihi wasallam mengaminkan doa Jibril walaupun yang disebarkan dalam WhatsApp tuan-tuan ada satu doa yang Jibril amin yang Jibril doa Nabi amin kan eh? dia kata siapa yang celaka bagi hamba yang bila masuk Ramadan tidak bermaaf-maafan dengan keluarganya tidak bermaaf-maafan dengan sanak saudaranya tidak bermaafan dengan sahabat-sahabatnya maka saya pun nak minta maaf nak minta maaf tu bagus tapi jangan palsukan hadis Hadis tu tak betul. Hadis yang betul adalah doa Jibril tiga. Bila masuk dekat-dekat nak masuk Ramadan. Jibril doa tiga benda pada Nabi. Masa Nabi naik tangga mimbar, Nabi sebut amin, amin, amin. Turun daripada mimbar, sahabat tanya, Ya Rasulullah, innaka kulta amin. Ya Rasulullah, tadi kau sebut amin. Maka Nabi faham. Sahabat tanya kenapa? Nabi kata, Atani Jibril. Jibril telah datang pada aku, waqal. Dan dia kata pada aku, Syaqiya abdun adraka ramadhan fansalakha minhu falam yughfar lah. Celakalah bagi seorang hamba apabila dia dapat masuk bulan Ramadan. Bila keluar daripada bulan Ramadan dia tidak dapat pengampunan. Faqultu amin Nabi kata amin. Ya Allah mustajabkan doa ni. Tu di antara salah satu doa Jibril. Maksudnya bila masuk bulan Ramadan dapat pengampunan. Doa kedua Jibril. Jibril kata, Syaqiya abdun adraka walidayhi anda lebih, ahadهما atau kilaهما, falam yudkhilahul jannah. Fakultu amin. Celaka bagi seorang hamba apabila dia dapat peluang untuk bersama dengan ibu ayahnya ketika mana mereka tua sama ada salah seorang ataupun kedua-duanya. Tetapi kedua ibu bapanya tidak menjadi penyebab dia untuk masuk ke dalam syurga. Dia tidak berbakti dengan kedua ibu bapanya. Fakultu amin. Nabi kata amin. Ya Allah mustajabkan doa ini dan doa yang ketiga Jibril syaqiya abdun zukir indahu falam yusalli alaik celaka bagi seorang hamba apabila nama engkau disebut di sisinya tetapi dia tidak melakukan keselawat ke atas engkau Fakultu amin maka nabi mengatakan amin maka bulan ramadan ni bulan pengampunan sebab tu nabi sebut dalam hadis ni ramadan ila ramadan bila masuk ramadan dia mengampunkan fatrah ataupun period Antara Ramadan dengan Ram, Ramadan ni dengan Ramadan yang lalu. Bahkan orang yang solat terawih dia kata man qama Ramadana, kata Nabi, sesiapa yang menghidupkan malam Ramadan imanan wahtisaba dalam keadaan beriman dan mengharapkan pahala ghufira lahu ma telah Allah taala akan hampunkan dosanya yang telah lalu man sama siapa berpuasa pada bulan ramadhan imanan wa ihtisaba kerana iman dan juga mengharapkan pahala ghufira ma taqaddama min akan diampunkan dosanya yang telah lalu dosa-dosa kecil dan jumaat dengan jumaat salat jumaat juga menggugurkan dosa-dosa kecil Selagi mana dia meninggalkan dosa besar. Maksudnya dosa besar kena taubat. Tapi ibadat yang kita buat ni, banyak ibadat yang kita buat, semuanya menggugurkan dosa-dosa kecil. Kita ambil uduk, tuan-tuan, dalam hadis Nabi sebut. Kita ambil uduk, dosa kecil kita gugur. Sehingga dosa kecil kita akan gugur celah-celah jari, celah-celah kuku kita. Bila air tu gugur, dia ikut sekali. Bahkan dalam hadis yang lain Nabi sebut. Nabi kata, Ara'aitum lau ala babi ahadikum nahrun jarun ghamrun. يغتسل منه خمس مرات فهل يبقى من درنه من شيء فقالوا لا يا رسول الله نبي قد قال ذلك مثل الصلوات الخمس الصلوات المكتوبة أو كما قال نبي قد Apa pandangan kamu kalau betul-betul depan pintu salah seorang daripada kamu ni ada satu sungai yang mengalir yang deras. Dan dia yang tuan rumah yang pintu dia betul-betul depan sungai ni, dia mandi. Daripada sungai tu, dalam sungai tu dia mandi lima kali sehari. Nabi tanya, ada tak orang yang mandi lima kali sehari ni, kotoran akan lekat lagi di badan dia? Tuan-tuan, kita mandi berapa kali sehari? Orang pening mandi berapa kali sehari? Maksimum kira Tiga lah Biasa tiga lah kan Pagi Tengah hari Kalau cikgu lah dia balik tengah hari dia mandi Lepas tu malam lah Kalau orang yang kerja berjabat dua lah Kalau ada lebih pada tu Yang tu bukan mandi saja, tu sahaja aku mandi pun dah kira bersih dah tambah duduk kat negara Arab lagi jarang mandi saya duduk jodoh 8 tahun bila masuk musim sejuk mandi seminggu sekali ya. Lah. tu pun sebab mandi apa sahaja aku mandi ya. Lah. <tuh sesungguh> dulu saya baca hadis riwayat Bukhari yang Nabi sebut tu kan ke kan riwayat Muslim yang Nabi sebut haqqun lillahi ala kulli muslim ayyagtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman yaghsilu fihi sa'ira jasadihi ra'sahu wa sa'ira jasadihi alqamaqal ha bagi Allah ke atas setiap orang Islam untuk mandi setiap kali tujuh hari dia mandi satu hari basuh kepala basuh badan masa saya baca hadis tu macam eh pasal apa nabi sebut hadis ni sebab hadis tu bila kita apply dekat Malaysia macam tak ada isu sangat pasal apa nabi nak mention benda ni Rupanya bila duduk negara Arab baru kita tahu Terutama musim sejuk kan Sejuk sangat tak, tak perlu mandi Dan tak elok mandi hari-hari Bahaya untuk tulang Sebab dia sejuk so, Sebab itu kita jangan ingat Islam ni kat Malaysia eh? ha, Ada orang kadang-kadang ingat Islam ni kat Malaysia eh? Bila kita bagi fatwa-fatwa yang dia tak pernah dengar Oh Ini fatwa yang tidak bertanggungjawab Eh come on lah Islam ni bukan untuk orang seorang lah Kan baru ni ada mufti dikecam kan sebab memberi fatwa tu inhaler tu tak batalkan puasa. Orang yang apa? Asma bila dia guna gas tu memang ada khilaf pendapat di kalangan ulama. Ada khilaf. Benda-benda baru. Dia kata berfatwa bercanggah dengan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i sebut bila inhaler? Benda ni baru muncul zaman ni. Dia nak kata mazhab Syafi'i kata batal, Mazhab Syafi'i tak pernah kata inhaler batal. Mazhab Syafi'i kata bila masuk jirim ke dalam ke dalam rongga. Sekarang ni orang pun beza pendapat yang masuk tu betul ke air tu masuk ke perut ataupun hanya kekal di paru-paru. Benda tu pun khilaf di kalangan doktor-doktor perubatan sekarang ni. Bila ada khilaf, dia syak. Asyak la yazulu al yaqin la yazulu bi syak ataupun al yaqin la yuzalu bi syak. Yakin tidak akan dihilangkan dengan syak. Kerana asalnya puasa dia sah. Memang ada ulama' kata batal kerana dia kata dah sampai ke perut. Ada ulama' kata tak, dia sampai ke perut baru -peru saja. Benda khilaf. Khilaf yang kata kita katakan diraihkan. Tapi orang yang tuduh kita tak menghormati khilaf, tak menghormati mazhab, kita hormat. Siapa nak kata batal, batal lah. Kita pegang yang tak batal. Tapi dia pegang tak batal. Dia punya kecam. Dia kecam kita sampai buat post. Siapa yang tak hormat khilaf sebenarnya? Kita sentiasa meraihkan pendapat. Dia tuan-tuan, manusia ni, bila dia tak, dah tak ada hujah, dia emosi. Itu je. je. Kita bila kita berbahas, kita relax je. Senyum-senyum. Kan? Tuan-tuan tengok saya senyum. Relax lah. Bincang betul-betul lah. Dia pergi marah kita, bulan puasa ni. manusia kan jadi Nabi mention benda yang kita rasa macam eh macam tak perlu je rupanya baru kita faham sebab negara luar luar daripada Malaysia ada yang mandi tak selalu tapi Nabi kata orang Islam paling tidak seminggu sekali kena mandi jangan bagi lama sangat tapi kalaulah satu orang tu Nabi kata dia mandi lima kali sehari Maknanya bersih sungguh lah dia tu Sebab tu Nabi tanya Kalau dia mandi dekat sungai Yang derah, yang besar, yang mengalir Lima kali sehari Tinggal tak kotoran di badan dia? Sahabat kata, dah lah Nak kotor apa lagi? Tak dan kotor, mandilah Nabi kata, itulah perumpamaan Salat lima waktu jadi orang yang jaga salat lima waktu ni dosa kecil dia insya Allah akan terjaga. Sebab itu Nabi sebut As as-salat wa salatu nur. Salat itu cahaya. Kerana cahaya yang ada dalam jiwa insan yang memandu dia. Kalau dia buat dosa pun dia tak akan buat lebih daripada had. Mulut dia terjaga, anggota dia terjaga. Ini orang salat. Kemudian Nabi sebut dalam hadis riwayat Abu Hurairah Nabi kata man qala subhanallah wa bihamdi fi kulli yaumi mi'ata marrah hutat khatayahu wa in kanat misla zabadil بحر hadis bukhari dan muslim sesiapa yang menyebut dalam satu hari subhanallah wa bihamdi 100 kali sehari akan gugur dosa dia walaupun dosa dia tu sebanyak buih di laut orang pingin selalu tengok laut kan Pernah tengok buih kat tepi pantai kan banyak kalau dosa kecil dia banyak tu akan terampun ada satu lagi hadis daripada Abi Hurairah juga riwayat Tirmizi Nabi kata apa ni Abu Hurairah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit. wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yaumin mi'ata marrah kanat lahu 'idla 'ashri riqabin wa kutibat lahu mi'atu hasanah, wa muhiyat an um, 'anhu mi'atu sayyi'ah wa kana lahu hirzan minasy syaithan yaumah zalika hatta yumsi Tirmizi kata hadini hasan sahih hadis sahih Nabi kata sesiapa yang menyebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Tidak ada tuhan melainkan Allah yang yang tunggal tidak ada sekutu baginya Lahul mulk bagi dia kerajaan Walahul hamd bagi dia ada pujian yuhyi wa yumit menghidupkan dan mematikan wa huwa ala kulli syai'in qadir yang, mana dia berkuasa ke atas setiap, setiap sesuatu fi yaumin mi'ata disebut seratus kali dalam sehari maka dia akan dapat pahala seperti mana dia membebaskan sepuluh hamba dan akan ditulis bagi dia seratus pahala dan akan dipadam daripada dia seratus dosa dan dia akan mendapat hirzam mina syaitan dia akan dapat perlindungan daripada syaitan pada hari yang dia baca tu sehinggalah pada waktu petang ataupun sehinggalah pada waktu malam maksud bila dibaca siang hari seratus kali bukan hanya dapat perlindungan daripada syaitan dosa dia akan digugurkan sebanyak seratus pahala juga akan dia dapat sebanyak seratus So ini ibadat-ibadat yang dijanjikan kepada kita Yang boleh untuk mendapat pengampunan Walaupun kadang-kadang kita buat macam Tak minta ampun pun Kita amal zikir je kan? Tapi dapat pengampunan daripada Allah Azza wa Jal Rahmat Allah mengatasi kemurkaan Allah Masa kita buat dosa tu Tuhan marah ke kita Tapi bila kita buat balik Ibadat Dia akan gugur Dia akan gugur Baik yang seterusnya penangguhan azab. Ini juga rahmat. Allah Taala sebut dalam Quran, "Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi ma taraka 'alayha min dabbah, walakin yu'akhiru walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, fa idza jaa'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa yastaqdimun." Tuhan kata kalau lah Allah Ta'ala ni nak ambil tindakan kepada manusia di atas kezaliman yang mereka buat ma taraka 'alaiha min dabbah takkan ada yang tinggal di atas muka bumi ni binatang-binatang pun kerana Tuhan ni bila nak turunkan bala dia turunkan semua sekali tempat tu akan kena sebab tu Allah Taala sebut dalam suratul anfal Allah Taala kata wattaqu fitnatan la tusiban zalamu minkum khassah takutlah kamu kepada fitnah kepada bala yang turun kerana kalau bala turun, dia tak hanya kena pada orang yang zalim saja di antara kamu. Wa'alamu anna allaha syadilul iqab. Ketahuilah, sesungguhnya Allah Ta'ala itu amat berat sesaan dia. <tuhil> Maknanya, tuan-tuan, <tuhil> kita semua dosa kan? Kita semua berdosa. Kalaulah dosa kita buat, turun bala tu. Bukan je kita kena. JKKK pun kena. Hari-hari bala turun. Cuba yang sebab hari-hari orang berdosa. Tapi Tuhan tangguh. Tangguh ni... Sebab nak bagi... Hanya pada seorang yang kena. Biar dia je lah dekat akhirat nanti. Cuma kalau dah satu kampung... Buat dosa dan semua... Tak buat kerja Amar, Ma'ruf, Nahi, Mungkar... Yang tu teruk sangat... Tuhan turun bala. Amar, Ma'ruf, Nahi, Mungkar kena buat. Kalau tak buat... Tuhan turun bala dan semua kena. Semua kena sebab mereka lalai dengan tanggungjawab kerja amar ma'ruf nahi mungkar kerana itu adalah wajib secara kifayah fardu kifayah yang nabi sebut dalam hadis Abu Daud nabi kata inna qauman idza raawu zaliman fa lam ya'khudhu biyadih ausyakullaha ayya'ummahum bi minhu satu kaum apabila mereka melihat satu orang zalim mereka tidak cegah dengan tangannya Maka hampir-hampir nanti Tuhan akan turunkan bala bencana semua pakat kena. Yang tu kalau tak buat kerja amar ma'ruf naik mungkar. Tapi kalau dosa yang dilakukan tu dosa yang tersembunyi. Orang tak tahu, orang tak nampak pun. Kalau Tuhan turunkan bala semua kena, eh jenuh. Semalam turun, hari ini turun. Kerana setiap orang berdosa daripada kita. Buat dosa. Tapi Tuhan tangguhkan selagi mana dosa tu bukan dosa yang dibuat secara berleluasa dosa pribadi ya dosa yang disembunyikan Tuhan tak ambil tindakan dengan menurunkan bala secara secara umum tapi Tuhan kata walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma tapi Tuhan memberikan tempoh fa iza jaa ajaluhum abil datang ajal mereka la yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun mereka tidak boleh minta untuk dilewatkan dan tak boleh minta untuk diawalkan Tuhan kata warabbukalghafurudzrahmah lau yu'akhiduhum bima kasabu laajjalalahumul adza Tuhan kata Tuhan itulah Maha Pengampun dan mempunyai rahmat kalaulah Tuhan ni nak ambil apa ni tindakan turunkan bala pada kita dengan apa yang kita usahakan la ajjalalahumul azab maka akan turun azab dalam dunia ni semua pakat kena belaka tapi Tuhan pesan jugalah Tuhan kata wala tahsabanna wala tahsabanna wala tahsabanna tahsaban ghafilan amma ya'malud zalimun jangan, tapi kamu jangan ingat jangan kamu jangan ingat Tuhan ni lalai dan leka dengan apa yang dilakukan oleh orang zalim. Tapi Tuhan bagi tangguh. Ha? Eh? Sebab itu Tuhan kata inna ma yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al tapi Tuhan memberikan tempoh untuk satu hari di mana dibeliakkan mata-mata. Baik. Pertama tadi saya sebut Tuhan memberikan tempoh kepada kita. Tuhan tak bagi azab terus eh. rahmat dia pada kita supaya kita tak kena semua azab tu secara keseluruhan. Tu yang pertama lah. Yang keduanya nak beri peluang kepada kita untuk taubat nak beri ruang kepada kita ni untuk taubat supaya kita ada ruang bertaubat taklah buat je dosa turun bencana turun buat je dosa turun bala turun tak ada nak taubat cuma mungkin ada di antara kita yang terfikir jugalah kan satu, saya bagi satu situasi lah dua orang naik kereta mabuk dua-dua ni memang teruklah lah mabuk yang seorang bawa kereta ni dia langgar lori yang tumpang tu mati yang driver ni koma 9 bulan lepas koma dia terus insah lepas bangun daripada koma tu sembuh je dia terus insah mungkin ada di antara kita yang fikir eh kenapa Tuhan tak bagi peluang dan ruang untuk yang mati ni hidup balik mungkin dia ada peluang juga untuk insah kan tapi sebenarnya tak juga kerana Tuhan ni kan maha tahu dia tahu dah perangan orang yang mati ni kalau aku bagi hidup lama pun dia menyentuh juga Berapa ramai di kalangan kita yang Tuhan bagi dah macam-macam peringatan tapi tak beringat juga Maka sebab tu dia matikan Tuhan tak zalim pada hamba Yang 9 bulan koma ni Tuhan tahu dia akan insaf Maka sebab tu dia Dia insaf lepas pada tu Yang mati ni Tuhan tak zalim kat dia sebab itu Tuhan sebut dalam suratul An'am, bila mana orang kafir dah dimasukkan dalam neraka, dia minta Allah Ta'ala untuk pulangkan balik mereka ke dalam dunia supaya mereka boleh beriman. Tuhan kata apa? Walau ruddu, walau ruddu la'adu lima anhu wa innahum Tuhan kata, kalau aku kembalikan mereka ke dunia pun, mereka akan rupi itu jugalah. Sama juga. Wa innahum lakadhibun. Kerana mereka itu adalah orang yang yang berdusta, yang bohong. Sebab Tuhan ni ilmu dia bukan macam kita. Ilmu Tuhan ni ilmu yang luas dan tidak terbatas. Dia tahu apa yang akan berlaku. Maka sebab itu bila mana orang-orang musyrik minta untuk kembali ke dunia, Tuhan kata kalau aku kembalikan mereka akan, akan patah balik macam tu jugalah. Akan jadi kufur jugalah. Maka sebab itu bagi orang yang yang dilewatkan ni menunjukkan Allah masih lagi memberi ruang dan peluang kepada kita untuk taubat sebab tu tak turun bala secara langsung. Baik. Kemudian dosa ditanggung oleh diri sendiri. Ini pun satu rahmat Allah. Kita tak dipertanggungjawabkan dengan dosa orang lain. Dosa orang lain orang lain tanggung. Walaupun kita dah buat fatwa selama ni, dosa orang perempuan ni suami tanggung. Dosa apa? Dosa orang dosa isteri suami tanggung. Dosa anak perempuan ayah ayah tanggung. Eh sedap jadi perempuan. Teh. Teh. <tuh>, Kalau macam tu syok aja Dosa dia semua semua orang tanggung. Tapi Nabi sebut dalam hadis apa? Raaitu aktsara ahli an nisa Aku melihat ramai di kalangan ahli neraka itu perempuan. Ha macam. <tuh>, walaupun hadis itu dia sebenarnya ada tafsiran dalam kuliah yang saya yang dulu-dulu dulu saya sebut dah. Ada tafsiran dia bukan bukan zalim sebenarnya sebab orang membuang ramai kan maka sebab tu dia ramai dalam neraka tak ada masalah dan juta isu pun ada orang dia dengar hadis ni tak puas hati nabi uh, seksis anti kepada wanita ha. lah kita boleh dengar hadis tu patutnya kita kata mudah-mudahan aku menjadi perempuan yang sikit tu yang ada dalam syurga bukan ada dalam neraka ni dia tak puas hati pula kan ha. nabi hanya sebut apa yang bakal berlaku Okey. Satu orang ni tak tanggung dosa orang lain. Seorang ayah yang didik dah anak dia elok-elok. Bagi pendidikan agama yang cukup, hantar pergi sekolah agama. Tapi bila anak dia tak nak, dia nak buat apa, apa? Ayah dia tanggung lagi ke dosa? Dah, ayah dia tak tanggung. Kalau ayah kena tanggung dosa anak, macam mana Nabi Nuh alaihi salam yang anak dia tak mau beriman dengan dia? Macam mana Nabi Lot alaihi salam yang anak dia tak mau beriman dengan dia? Isteri dia tak mau beriman dengan dia? Nabi Lot kan isteri tak mau beriman? Isteri Nabi Nuh pun tak mau beriman? Adakah Nabi Nuh akan tanggung dosa? Tak, dia dakwah dah. Kita ada isteri. Kita bagi tahu kat isteri kita. Ni kena pakai ni tutup aurat apa semua. Dia pun depan kita dia tutup aurat. Sampai sampai tempat kerja dia dia buka pakai skirt je. Suami tak tahu. Tak ada orang bagi tahu kan suami. Suami tanggung ada tu. Dah. Suami tak tahu. Dia dah didik elok dah. Tak tanggung. Ha, sebab tu fatwa tu kena bagi betul. Eh? Ayah akan berdosa bila mana dia tak buat tanggungjawab dia sebagai seorang ayah dengan sempurna sehingga anak dia jadi tak elok seorang suami akan menanggung dosa bila mana dia tak buat tanggungjawab dia mendidik isteri dengan betul tu bukan tanggung dosa orang lain tu tanggung dosa sendiri sebab dia buat tak betul tapi kalau dia didik betul mana pula dia nak tanggung dosa isteri dia? Isteri tanggung sendiri ya? Boleh tak? Baik. Dan setiap orang ada peluang menjadi saleh. Walaupun tuan-tuan tengok Haris bin Hisham. Haris bin Hisham ni adik beradik dengan Abu Jahal. Amru bin Hisham, Abu Jahal. Tapi tak ada orang kata engkau ni abang kau ni teruk. Abang kau ni musuh Islam. Kau jangan nak pasal-pasal. Ani ni serupa lah kan. Macam kita ni pun kadang-kadang kita over juga bila masuk buat politik, over. Abang sokong yang ni, adik sokong yang ni. jadi aib pula. Apa nak aib? Seorang isytihad beza-beza. Yang ni lagi ya, bukan parti lain-lain. Ini apa? Agama lain. Agama lain. Tak ada orang sebut dekat Haris. Hang, Abang Hang pun Hang tak payah nak masuk Islam lah. Buat malu lah. dah, dah. dah. Harith bin Hisham, Islamnya baik. Dan dia berjuang untuk Islam Sampai ke Medan Syam Lawan dengan Rom Perang dengan Rom Walaupun abang dia Abang dia kufur Walaupun abang dia musuh Islam Tak ada sahabat kata Jangan buat malu yang ni Abang yang teruk kan Kerana abang dia Abang dia punya pasal lah Dia dia punya pasal Baik Ah, Ni satu juga pahala diganda tapi dosa tak digandakan. Tuan-tuan, dalam hadis Nabi sebut siapa yang manhamma bihasanatin falam ya'malha. Sesiapa yang niat nak buat benda baik dan tak buat. Kataballahu indahu hasanatan kamilah. Siapa yang niat nak buat benda baik tak jadi buat, Tuhan tulis satu pahala. Niat je dapat satu. Rahmat wa man hamma bi hasanatin fa amilaha kataballahu indahu al hasanata bi ashri amsalha ila sab'i mi'ati ila adha'afin kathira sesiapa yang niat nak buat benda baik dan buat sungguh Tuhan akan tulis satu kebaikan diganda 10 ke 700 kali ganda dan mungkin lebih lagi wa man hamma falam ya'malha kataballahu indahu hasanatan kamila siapa yang niat nak buat benda jahat tak jadi buat tapi tak jadi buat ni bukan sebab apa tak jadi buat sebab takwa dia lah sebab dia bertakwa dia kata macam tak, tak bagus kot buat benda ni dosa ni maka Tuhan akan tulis pahala juga Waman man hamma bi sayyi'atin fa'amilaha kataballahu indahu sayyi'atan wahidah Siapa yang niat nak buat benda jahat Dan dia tak jadi Dan dia buat sungguh Sorry Dia buat sungguh Tuhannya tulis satu dosa Kita buat Tuan-tuan Kalau kita ni orang yang beriman katakan kan Kita buat Kita buat satu-satu amalan dalam Islam Katalah kita salat lima waktu Lepas tu kita pelihara rawatib Pahala tu akan berganda Baca Quran pun Nabi kata Al-Hasanah tu Bi'ashri amsalihah Tu paling kurang tu Minimal akan diganda 10. Kalau ikhlas, akan diganda 10 tu paling minima. Kita baca alif lam mim 30 pahala dapat. Tapi rahmat Allah, dosa tidak berganda. Katalah ada satu orang dia masuk neraka kerana dosa. Timbang-timbang dosa dia lebih daripada pahala, menunjukkan memang dia jahat sungguhlah. Sampai pahala yang berganda pun tidak mampu nak membantu dosa dia tak mampu nak melenyapkan dosa dia ataupun tak mampu nak lawan dosa yang banyak yang dia buat Allah taala gandakan pahala bahkan tak jadi buat dosa kerana takwa pun dianggap sebagai pahala niat nak buat benda baik tak jadi buat pun diberikan ganjaran supaya setiap insan ini jiwa dia sentiasa memikirkan ke arah kebaikan itu yang nabi galak suruh niat buat benda baik walaupun tak jadi buat tak apa supaya jiwa kita sentiasa berfikir macam mana nak buat baik bukan macam mana nak buat jahat kalau terdetik nak buat jahat batalkan kerana taqwa juga diberikan ganjaran bahkan ada ibadat yang sangat istimewa bulan ni yang nabi sebut dalam hadis kursi Allah taala berfirman Allah Ta'ala kata, Kullu amal ibni Adam lahu illa sawm fa'innahu li wa ana ajzi bih. Setiap amalan anak Adam itu untuk dia kecuali puasa kerana puasa itu untuk aku. Akulah yang akan memberikan ganjaran kepada orang yang sedang berpuasa. Kata Ibn Rajab Al-Hambali dalam Lataiful Ma'arif, bila mana Tuhan kata dia yang nak bagi ganjaran, menunjukkan ganjaran orang yang berpuasa ini sangat besar dan tidak dan tak ada skema. Tadi tu Nabi sebut skema 10 ke 700. Ni tak ada skema. Kerana orang yang sedang berpuasa ini adalah orang yang sabar. Sabar, tekak kering. Sabar air tak ada. Duduk depan ayam selagi belum masuk maghrib. Sabar. Tuhan kata inna ma yuafas sabiruna ajrahum bighairi hisab Sesungguhnya orang yang sabar akan diganjari dengan pahala tanpa hisab Tanpa ada skema Tuhan bagi Waktu Tuhan kata fa innahu li wa ana ajzi bih Puasa untuk aku dan akulah yang akan memberi ganjaran kepada orang yang berpuasa Tuan-tuan saya selalu sebut benda ni, saya nak sebut benda tuan-tuan. Ini pertama kali saya datang sini. Hadis ni kadang-kadang kita rasa macam tak besar mana lah. Tapi saya nak bagi situasi supaya kita sama-sama faham dan kita hayati situasi ni. Tuan-tuan, Pening mungkin tak ada sultan. Pening tak ada raja. Katalah tuan-tuan ni, macam saya orang Perak. Orang Perak ada raja, ada sultan. Tapi Pening pun ada yang di Pertua Negeri kan? Wakil Agong kan? yang tu kira macam raja kita dijemput ke istana untuk ambil pingat kebesaran maklum lah jadi pengurusi JKKK ni dah 25 tahun dah jadi dijemput sampai surat surat kuning tuan dijemput untuk menerima pingat PJK daripada sultan maka kita pun baca surat sampai habis dia kata kena pakai baju Melayu hitam songkok hitam kasut hitam seluar hitam sampai hitam semua hitam lah. sebab nak ambil pingat nak ambil tauliah kena ambil pingat ke dia kena pakai baju hitam kita pun beli siap-siap baju Melayu buat baru baju Melayu hitam yang lama tu semua tak mau pakai dah yang baru sebab nak masuk istana kita pun masuk istana Duduk tempat khas Masa tu senyum lah kan? Sebab nak dapat pingat ni Bila nama dipanggil kita pun naik lah. Naik pentah Sultan bagi Pingat kan, Dia pakai kat sini Ke tuan-tuan tak pernah dapat? Tuan-tuan tak pernah dapat Tu diam je eh, tu Dia bagilah pingat Dia lekat kat sini masa dapat pingat tu orang duk tangkap gambar khasnya dia tangkap gambar turun-turun daripada pentas orang tu bagi tahu ni ada gambar ni tengok mana yang berkenan boleh tempah tak, tak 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 berkenan tak apalah kita delete je gambar ni kan macam convocation jugalah kita pun tengok eh menarik kau ni berapa ni dia kata kita tengok saiz lah ada yang sekali datang dengan frame besar kita jual 150 kalau yang kecil sikit 75 kalau tak ada frame kita jual 30 lah ini tuan, tuan ini harga ni bukan betul saya sebut lah ya. contoh lah contoh tak apa saya beli semua dia beli semua dia beli dia bawa balik frame yang dia bawa balik gambar yang dia bawa balik ni tuan-tuan agak-agak gambar tu dia letak di mana ha? katalah dia beli dua frame kan satu mesti letak ruang tamu satu lagi tempat makan dining room bilik dia dia letak biasa dia tak letak pasal apa tak letak Bilik bini aku seorang nak tengok. Letak ruang tamu. Bila letak ruang tamu, setiap orang yang datang orang akan tengok Oh, dia ni bukan calang-calang orang ni, pernah dapat pingat daripada sultan ni, orang besar ni. Kalau tak nampak masa dekat ruang tamu, tengah sembang-sembang mungkin tak nampak masa makan takkan tak nampak. Tu dia letak ruang, ruang makan satu. So dia letak dua lah. Kalau tak nampak yang ni, nampak yang ni. Kalau dua-dua tak nampak, memang repot lah dia ni. <tuk> Pasal apa? Dia buat macam tu. Setiap orang macam tu lah kita tengok perangai lah. Sama ada dia ni orang mengaji agama ke tidak. Macam tu lah. Mesti ada agama. Dan mesti letak kat frame. Kan? Kan? Saya pun masa ambil tauliah AJK Fatua Perlis tu ada juga gambar. Tapi tak sempat lagi nak gantung. Tak sempat lagi. Dah setahun dah tak sempat lagi nak gantung. Tapi nak menunjukkan kita ada ke keinginan tu. Tak, tak salah pun. Fitrah manusia bila mana dia bersama dengan orang besar-besar ni dia akan rasa bangga. Maksudnya dia nak bagi isyarat. Ni aku pernah dapat pingat daripada sultan. Kamu ada? Ah ha, tu secara tak langsung tu. Kalau tak ada duk dan diam ah. Ha macam tulah. Ha ini kebanggaan aku. Tuan-tuan, satu orang yang sangat berbangga dengan pingat yang sultan bagi. Bagaimana orang beriman bila mana dia nak mendapat satu pingat daripada Tuhan, sultan segala sultan. Malikul muluk, raja segala raja. Yang kerajaannya tidak tidak akan binasa melainkan bila mana dia perintahkan untuk binasa. Apa? Kerajaan Tuhan ni Tuan-tuan, kadang-kadang bila kita sebut pahala diganda ni, kita bulan ni Lailatul Qadar yang kadang-kadang kita tak pernah nak perasan, tuan-tuan cuba bayangkan kalau hari ni PM umum saya dengan ini mengumumkan Bonus hari raya untuk kaki tangan kerajaan adalah sebanyak seribu bulan gaji. Tengok bayangkan. Tak melompat pakcik-pakcik. -pakci. Sebab bila, bila umum bonus, pensioners pun dapat. Yang pension ni pun dapat. Pakcik-pakcik guling dengan pakcik orang rumah. Pasal berguling ni? Seribu bulan, Ustaz. 83 tahun punya gaji Tapi dia umum 500 Yang tu pun kita senyum sampai telinga dah Sebab nak dapat sebulan gaji tu memang susah dah sekarang ni kan Dapat 500 pun kita syukur dah Cuba tuan-tuan bayang Kalau dia umum 83 tahun punya gaji Tapi Tuhan dia umum Dan bonus Tuhan Tidak pernah miss setiap tahun Kadang-kadang kita bonus kerajaan ni ada miss ada tahun-tahun yang dia tak bagi Tapi setakat ni dia bagilah Boleh miss Tapi bonus Tuhan di bulan Ramadhan Tidak pernah miss 83 tahun Satu malam amal Sama macam 83 tahun Lebih baik Sebab Tuhan tak kata 83 tahun Tuhan kata Dia kata apa? 1000 bulan kan 83 tahun lebih kurang? Tuhan tak kata 83 tahun Tuhan kata lebih baik Khairun min alfi syahr Lebih baik daripada 1000 bulan Kita pernah rasa rahmat? Kita tak pernah rasa kerana kita tak pernah fikir mungkin. Cuba kita bayang, kalau saya sebut tadi, bonus di umum 83 bulan gaji. Orang Petronas pun 6 bulan gaji pun dah seronok sangat-sangat lah. Contoh kan, Petronas masa dulu kan banyak minyak mahal, jadi dia orang untung banyak. Mungkin 6 bulan gaji, 7 bulan gaji punya bonus. Mungkin masa tu dia seronok sangat. Tuhan punya bonus. 1000 bulan punya gaji. Dan kita punya bonus ni, kita tunjuk prestasi sepanjang tahun. Tapi Lailatul Qadar malam tu je. Kalau nak cari pun 10 malam akhir tu. Tapi kata taharruha fil ashril awakhir min Ramadan. Carilah malam al-Qadar itu 10 yang terakhir. Bahkan majoriti ulama kata, kalau Ibn Mas'ud dia kata kena cari sepanjang tahun, baru dapat. Tak, pendapat majoriti ulama cari 10 malam tak akhir tu pun dia akan dapat. Dia akan dapat. Yang bonus kita ni setahun kena tunjuk prestasi. Setahun kena kerja baru dapat bonus bulan tu. Ini yang kita sebut rahmat Allah mengatasi kemurkaan dia. Tapi itulah bila masuk malam al-Qadar ni kadang-kadang orang Melayu ni dia suka ubah fokus. Fokus malam al-Qadar ni Nabi suruh cari dengan ibadat bukan cari keajaiban. Dia malam al-Qadar ni Nabi suruh cari betul lah tapi cari dengan ibadah bukan cari dengan mencari cerita-cerita pelik pokok sujud. Ada satu cerita drama ni drama ni pun kadang-kadang ambillah ustaz jadi penasihat. Bukanlah saya nak gaji lebih tak. Ustaz-ustaz lain banyak tak ada kerja ni. Jadi kan nasihat untuk satu dua filem kalau nak buat cerita keagamaan ni. Minta pandangan ustaz sepatah dua. Tak adalah nampak pelik sangat. tuan-tuan, drama Indon pun ada penasihat syariah dia. Ada satu drama ni. Drama ni baguslah Nak suruh orang insaf lah. Dia ada kaitan dengan dengan puasa dan raya ni. Malam tu, Tok Syekh tu, dia difitnah lepas tu dia lari masuk hutan dia ambil wuduk dia letak serban dia dekat satu pokok lepas lepas ambil wuduk tengok serban dia dekat atas dah menunjukkan pokok sujud syekh tu pun kata oh ini malam al qadar sedangkan malam tu dah takbir raya dah malam tu dah takbir raya dah lalu tu kada kan apa lagi ustaz dah satu syawal Ah tu masyaallah bila tak faham. Ke keadaan drama kita ni kena bagi upgrade sikitlah sebab saya dulu saya pernah buat aduan. Satu drama yang sangat tak bagus. Bisa tengok cerita Tanah Kubur. Tanah Kubur ni ada satu episod dia tu nampak macam tak berapa nak bagus sikitlah. Satu orang perempuan dituduh berzina dengan lelaki tu. Perempuan tu tak diminta untuk bela diri, terus tangkap-tangkap orang tulus tangkap-tangkap terus buat sula Sula bukan hukum Islam. Satu. Yang keduanya, Islam nak tuduh orang, kena ada proseding mahkamah. Kena buat bukti. Letak dalam drama, orang dan muslim tengok, dia kata ini Islam. Macam ni ke Islam yang kau nak bawa? Dia pun takut. Sebab dia, dia depend pada orang Islam. Ya. Orang Islam pun tak faham, macam mana dia nak faham? Saya buat aduan lah. ha, tapi Alhamdulillah episod tu tak ditayangkan lagi. Kita ada ada ruang, ada saluran nah, Kita boleh buat mengadu dekat apa? Suruhanjaya apa? Komunikasi ya? MC-MC ya? Adanya timbangan bagi amalan di mahsyar Dan adanya soal jawab Nabi sebut ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Nabi kata, tidak ada orang melainkan di hari di padang mahsyar dia akan bercakap dengan Tuhan dia dan tidak ada di antara dia dengan Tuhan Tarjuman jurubahasa tu yang saya cakap tu kadang-kadang kita ni nak ban orang kita nak halang orang kita nak sekat orang kita panggil tak orang tu panggillah tanya sepatah supaya dia dapat bela diri jangan ban terus tu, eh. Tuhan pun yang maha tahu Tuhan ni tak payah panggil kita pun tak apa dia tahu belaka dah tapi dia panggil supaya kita dapat berinteraksi dengan dia supaya kita tak rasa dizalimi tu yang ada timbangan di mahsyar tu timbangan di mahsyar tu bukan nak kata Tuhan nak tahu dosa kita banyak lagi pada pahala sebab dalam hadis Ibnu Mas'ud hadis sadiqul masduq yang mana Ibn Mas'ud sebut Nabi SAW bersabda Nabi kata bila mana janin dalam perut ibu dia sudah cukup 40 hari. Summa yursalu ilaihi malak akan dihantar kepada janin itu malaikat. Fayam fuhu fihi ruh akan ditiupkan roh. Walaupun majoriti ulama kata selepas 120 hari tetapi pandangan yang baru 40 hari sebenarnya. Dan saya ada ada hurai dalam dalam seminar tahun lepas, kedua tahun uh, setahun lepas. Itu tuan-tuan boleh tengok. Hadis tu sebenarnya ada perbezaan pandangan. Dulu kata 120 hari, tiup roh. Sekarang tak. Sekarang yang terbaru, 40 hari. Itu pendapat yang lebih lebih tepat. 40 hari lepas daripada uh, janin lekat di dinding rahim. So kalau keseluruhan, 47 hari lah. Daripada tempoh persenyawaan, 47 hari ke 42 hari. 42 ke 47. Baik. Lepas tu kata Nabi, "Summa yursalu ilaihil malak fayanfuqu fihi ruh Akan dihantar malaikat pada janin tu akan ditiupkan roh wa yu'maru bi arba'i kalimat malaikat akan disuruh tulis empat benda bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi akan suruh ditulis yang pertama rezekinya ajalnya amalannya syaqi au sa'id sama ada dia masuk syurga atau neraka sebelum janin dilahirkan Tuhan tahu dah nak ke mana nak ke syurga ke nak neraka Tuhan tahu tapi tuan-tuan bila sampai pada mahsyar apa siapa nak ditimbang? Adakah timbang tu maksud Tuhan tak tahu sebelum tu yang mana lebih berat? Tak, Tuhan Maha tahu. Ditimbang bukan untuk Tuhan, ditimbang untuk kita. Kerana kita tak tahu dosa kita banyak mana dan kita tak tahu pahala kita banyak mana jumlahnya. Maka bila Tuhan timbang betul-betul depan kita, kalaulah katakan satu orang ditimbang amalan dia, dosanya lebih daripada pahala, Tuhan campakkan dia masuk ke dalam neraka. Dia tak rasa dia sedang dizalimi oleh Tuhan dia. lah kata tak ada timbang, tak ada mizan, tak ada timbangan. Tuhan ambil, Tuhan masuk dalam neraka. Lepas apa masuk dengan saya? Hang diam-diam cukup, dosa yang banyak. Tunjuklah, saya nak tengok. So, Tuhan tunjuk depan dia. Rahmat Tuhan, supaya bila dia masuk dalam neraka, dia tak akan masuk dalam keadaan dia rasa dia dizalimi. Itu satu. Nombor dua, Tuan-Tuan, rahmat Tuhan bukan hanya ada dalam syurga dalam neraka pun ada rahmat kerana azab orang tidak sama dalam neraka bukan ke neraka ni pun ada level-level dia neraka ni tempat orang jahat tapi tetap ada rahmat Allah dalam sana dan saya saya sebut saya nak sebut kepada tuan-tuan mungkin kita tak perasan satu orang kita akidah Ahli Sunnah bila satu orang timbang amalan depan Tuhan tiba-tiba dosa lebih banyak daripada pahala. Dia Muslim, dia mukmin, dosa lebih banyak daripada pahala. Dia masuk mana dulu? Dia akan masuk neraka. Lepas masuk neraka, habis dosa dia, dia akan masuk ke mana? Dia akan masuk ke syurga. Dia masuk syurga sampai bila? Sampai bila-bila. Tadi dia masuk neraka sampai habis dosa kan? Kenapa dia masuk syurga sampai bila-bila sedangkan pahala dia sikit? Ya? Patut masuk masuk syurga sampai pahala habis. Ya? Betul? Kau nak kira adil macam tu Dosa lebih banyak daripada pahala So dia masuk neraka Sampai habis dosa Dia keluar daripada neraka Dia masuk syurga Sepatutnya kalau nak kira adil Sampailah pahalanya habis Dan mungkin lebih pendek daripada tempoh dia masuk neraka tadi Sebab dosa dosa lebih banyak Tapi dia masuk syurga selama-lamanya Rahmat Allah bagi kat dia syurga Satu Nombor dua, satu orang ditimbang amalan di hadapan Allah. Pahala lebih banyak daripada dosa. Dia masuk mana? Terus masuk syurga. Patut masuk neraka dulu sampai dosa habis. Tuh. Kalau nak kira adil lah, masuklah neraka dulu sampai habis dosa, baru kira masuk syurga. Tak, terus masuk syurga. Dosa yang dia buat, wave Dihapuskan oleh Tuhan. Macam Macam mana? sangat besar rahmat Allah kepada hamba dia nah, ini yang saya sebut tadi ha? baik jadi saya, saya kira cukup sekadar tu dulu saya buka soal jawab kalau ada nak tanya Okay. kencing unta ah okey soalan pertama ada ke hadis yang melarang kita ni bagi salam pada orang kafir ataupun sambut salam pada orang kafir sebenarnya ada hadis yang nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut la tabda'u ahlal kitab bi salam jangan kamu mulakan ahli kitab dengan salam maka Majoriti ulama dia tak benarkan kita mulakan salam kepada orang bukan Islam. Dalam hadis yang lain Nabi sebut idza laqituhum fit tarik fattarruhum ila adyaqih. Bila kamu jumpa orang ahli kitab ni di jalan kamu hendak tolak dia ke jalan yang sempit. Hmm. Tapi sebenarnya hadis ni dia ada konteks dia. Nabi pesan kepada orang orang Islam yang nak pergi perang dengan orang Yahudi orang Yahudi langgar perjanjian sebab tu Nabi suruh tolak pergi jalan sempit maksudnya kita datang bukan nak aman lah kita datang nak, nak, gaduh lah sebab hang bitre perjanjian maka kita katakan nak mulakan salam pada orang kafir ni tak boleh sebab Nabi masa tulis surat kepada Heraklius Nabi kata Assalamu ala mani al huda salam sejahtera kepada orang yang mengikut petunjuk Nabi tak bagi salam kat dia sebab na, sebab dia Kristian. Kalau boleh bagi salam dia tentu Nabi kata assalamualaikum. Salam sejahtera kat atas kamu. Kerana itu tempat dakwah, patutnya kena lembut. Nabi nak ajak dia masuk Islam, tapi Nabi dia tak kata assalamu ala manit al huda. Salam sejahtera kepada orang yang mengikut petunjuk. So kalau kita nak mulakan salam pada orang bukan Islam bagi macam tu lah, assalamu ala manit al huda. Kalau kamu masuk hidayah, kamu akan dapat salam tu. Lah. Itu yang pertama lah. Yang kedua jawab salam. Oh sorry, sebelum saya jawab salam, ada satu perbahasan. Kalau kita masuk dalam satu majlis, ada campur. Non-Muslim ada, Muslim ada. Boleh tak bagi salam? Yang ni boleh. Kerana dalam hadis, menyebut Nabi pernah bagi salam pada kumpulan orang yang bercampur antara Muslim dengan tak Muslim. Cuma kita tujukan kepada orang Muslim lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma kita dia ada beza. Assalamualaikum dan salam sejahtera Sebenarnya tak payah tu, Sebab sama je maknanya kan Sama je salam, salam sejahtera tu Assalamualaikum lah kan? Kemudian Kalau kita Masuk satu tempat Kita tengok macam Tuan-tuan katalah tuan-tuan masuk satu tempat Tuan-tuan nampak orang muka macam saya Kepiah tak pakai, baju t-shirt Seluruh jin, tetap pun confused Ni Muslim ke tak ni Sebab macam Bangla pun ada macam Nepal pun ada. Macam Melayu sikit-sikit pun -sikit ada. Ha. Ha. Bagi salam Orang yang tuan-tuan confused. Ini Muslim ke tak ni? Boleh bagi salam? Boleh bagi salam. Ini yang disebut oleh Ibn Hajar dalam Fathul Bari. Dia kata, ketika membahaskan hadis bila nabi tanya, nabi ditanya oleh seorang sahabat, apakah Islam yang terbaik? Nabi kata, "Tu'imut ta'am wa taqra'us salam 'ala man 'arafta wa man lam ta'rif." Ta Islam yang baik itu bila kamu memberi makan dan juga kamu membacakan salam kepada orang yang kamu kenal dan orang yang tak kenal. Orang yang kita kenal muslim kita bagilah. Dan orang yang kita tak kenal muslim ke dak lah, ni? Bagi salam. Lepas bagi salam tengok-tengok dia kata, ha, saya bukan Islam." Lepas tu tak bagi dah. Karena kita dah kenal dia. Sebelum kenal bagi. Ah, ha, saya sebut juga ni. Nak kena budayakan salam juga. Kita ni kadang-kadang berat mulut nak bagi salam. Masuk 7-Eleven tak bagi salam. Kan? Masuk 7-Eleven, ada bagi salam? Tak pun pergi kedai beli barang Assalamualaikum kita budayakan salam ni supaya salam ni menjadi tahiyah menjadi greeting untuk orang-orang Islam kena berat mulut kan nak bagi salam nak duduk sebelah orang kita duduk dalam bas ke kan tanya dia, ni ada orang kat sebelah Assalamualaikum ada orang kat sebelah bagi salam dulu kan? kadang kita bagi salam pun orang nampak macam pelik kan Assalamualaikum kenal ya tanya pula Jawablah dulu. Dia ingat orang bagi salam mesti kenal. Bahkan hanya bagi salam pada orang yang kenal ni tanda kiamat. Taslimul khassah dalam hadis menyebut bila mana hanya bagi salam pada orang yang dikenali menunjukkan kita dah menghampiri kiamat. Bagi salam nampak pakai kopiah. Ah oh, ni muslim ni. Assalamualaikum. Baik. Itu yang kedua lah. Yang ketiganya kita nak jawab salam pada orang bukan Islam ni ulama beza pendapat. Ha? ulama beza pendapat. Mazhab Syafi'i dan juga mazhab-mazhab yang lain, majoriti ulama dia kata orang kafir bila bagi salam kat kita, kita hanya jawab waalaikum. Sahaja. <coughs> dia bagi salam assalamualaikum je. Waalaikum. Kerana ada hadis Aisyah dia dengar orang Yahudi bagi salam dekat Nabi tapi bagi salam tu bukan bagi salam sungguh. Dia kata assalamu alayka ya Muhammad. Maut ke atas kamu wahai Muhammad. Nampak macam bagi salam tapi dia memperolok-olokkan Nabi maut ke atas kamu. Assalamu alayka ya Muhammad. Aisyah dengar Aisyah kata wa alaikumussalam wal la'nah. Ke atas kamu juga maut dan laknat. Kan Yahudi kan mal'un kan. Yahudi dilaknat. Nabi kata, ya Aisyah, inna allaha yuhibbur fil amri. Aisyah, Tuhan suka kelembutan dalam setiap perkara. Iza salama alaikumul kitab, faqulu wa alaikum. Bila ahli kitab bagi salam, sebutlah wa alaikum. Maka majoriti ulama kata, wa alaikum tu, jawapan untuk orang yang kapi yang bagi salam kat kita. Bukan jawab wa alaikum usam, eh? jawab wa alaikum sahaja. Tapi sebahagian ulama seperti Ibnul Qayyim dan yang lain lagi mereka mengatakan nabi bagi salam nabi jawab salam dengan waalaikum tu bila mana orang yang bagi salam tu memperolok-olokkan nabi tapi kalau dia bagi salam tu ikhlas dan kita tak tengok dia bukan main main lah... dia bukan menganjing kita tapi dia bagi salam baik-baiklah Quran kata idza huyitum bitahiyatin fahayyu biahsan minha aw rudduha Bila kamu diberikan greetings dengan satu greetings kamu diberikan penghargaan balaslah penghargaan itu yang ya dengan yang lebih baik atau yang setara. So kalau dia bagi salam ikhlas kita jawab Wa'alaikumussalam. Tapi kalau dia main-main kita pun tengok main -main, eh main-main ni. Wa alaikum jelah. Ya so pandangan yang kedua ni adalah pandangan yang dipilih oleh guru saya Dr. Syaraf al qudah kerana dia kata lebih praktikal. Kerana dalam Islam ni bukankah ada orang Islam lelaki yang boleh kahwin dengan ahli kitab. Bila dia bagi salam nak masuk rumah. So kita jawab Waalaikumsalam. So dia rasa rapat dengan kita dan akhirnya dia masuk Islam lah. Macam itulah dia kata. Tapi tak apalah dua-dua dua pandangan ni taklah jauh mana. Taklah jauh mana. Baik. Soalan nombor dua apa tu? Ah, kencing unta. Tuan-tuan, kencing unta Bukan kencing unta lah, kencing kuda Digunakan dalam serum perubatan hari ni Memang ada kencing-kencing binatang ni yang digunakan dalam perubatan Kencing kuda digunakan di negara barat Cuma kita je tak tahu So apa beza dengan kencing unta? Sama je Dan Hadis-hadis yang sahih kalau Kita kata sains hari ni Belum buktikan manfaatnya Kita jangan tolak Kerana banyak hadis-hadis yang zaman dulu Ulama' tak buktikan pun Tapi ulama' amanah meneriwayatkan pada kita Dan hari ni dibuktikan betul Dan sains tidak terhenti Masih berjalan Dulu masa hadis lalat dulu Bukan kata orang kapir Mu'tazilah tolak kerana Mu'tazilah kata apa? Lalat kau tu tiba-tiba Nabi suruh benam pula. Dah lah lalat tu berenang-renang kat atas, dia suruh benam pula lagi masuk dalam. Hari ni saya buktikan setiap haiwan dia ada antibodi dia sendiri. Macam mana lalat nak survive duduk dekat sampah kalau dia tak ada antibodi yang kuat? So lalat tu dia ada antibodi. Nak keluar antibodi tu kena stimulate lah. Kena benam kan sikit. Kan? Dan hari ni saya buktikan betul nak buat anti venom orang kena patut ular eh, anti venom daripada bisa ular juga ha. cuma Nabi tak paksa minum Nabi nak bagi jalan keluar kita beli air cappuccino 8 ringgit satu cawan belum minum lalat masuk Eh, kapucino 8 ringgit. Ke 12 ringgit? Oh, 12 ringgit. 12 ringgit beli satu cawan cawan kecil ya? masuk lalat agak-agak jaki tak? Ya? memang berbulu lah aku belum rasmi dia rasmi dulu jadi Nabi bagi jalan keluar so benam kan kalau nak minum air tu benam kan lepas tu keluar kan minum lah. boleh minum tapi bukan wajib minum tak adalah orang bila lalat masuk air dia cck, tak lalu lah. Nabi memang suruh benam tapi dah 20 ekor dalam ni tak apa nak lalu lah bila tak apa nak lalu kita buang lah, kita letak lah dekat pokok ke, supaya kita tak membazir air tu bagi haiwan minum ke kan, kucing dapat minum cappuccino lepas minum dia pun laluk kan, macam-macam air ni Nabi tak wajibkan minum dan kalau tak lalu minum pun menam je lah kan menam, keluar kan, bagi kawan minum dia bukan tahu pun Ha, ya juga tuan. Tiba-tiba orang bagi cappuccino. Ha. Pasal bagi ni? Saja sedekah. Kau tak minum ke? Aku dah minum dah, kata kan. Ha, tu ada something wrong. Dan hadis tu saya faham juga. Orang Kristian dia, bukan orang Kristianlah sebenarnya bukan semua. Orientalist yang mengkaji Islam, dia kaji hadis tu, hadis yang Nabi suruh minum air kencing unta tu. Lepas daripada kaum tu, kaum tu dipanggil Uranion kaum Uraniyun. Dia minum air kencing unta. Dia sakit. Datang Madinah sakit. Mengadu kat Nabi. Nabi kata pergi minum air kencing unta campur dengan susu unta. So, diorang minum. Lepas minum, tu diorang sembuh. Lepas sembuh, tu diorang mengganas. Diorang bunuh uh, pengembala unta tu. Diorang bunuh pengembala unta tu. Lepas tu, diorang bawa lari unta zakat. So, diorang ni buat kerja hirabah. Maka sebab itu Nabi balas balik. Dia kata macam mana Nabi boleh arahkan supaya sahabat pergi tangkap puak-puak ni, butakan mata, lepas tu letak dekat padang pasir kan. Sebenarnya Nabi buat tu kisah kerana dia orang buat pada pengembala kambing macam tu. Hirabah. Dia orang ni pengganas dalam negara. Maka sebab itu Nabi balas balik macam mana yang dia orang buat. Dan sebenarnya tuan-tuan, agama Islam ni agama yang bersifat praktikal. Kalau kita baca dalam Bible, kadang-kadang ada beberapa ajaran yang tak boleh nak dibuat pun. Kan ada dia orang sandarkan kepada Nabi Isa, kononnya Nabi Isa kata, sayangilah musuh kamu kan. Bila mana dia ambil baju kamu, bila dia ambil baju kamu, hendaklah kamu bagi yang lain. Bila dia lempang belah sini, bagi belah sini pula untuk lempang. Memang nampak macam baik sangat lah, tapi benda tu tak praktikal. Orang datang rompak rumah kita. Dia tanya, mana peti besi? Ada kat situ. Orang tu pun nak keluar. Nanti nanti dalam bilik pun ada satu lagi. Praktikal. Tak praktikal lah. Islam praktikal lah. Bila kita dizalimi, Islam suruh pertahan lah. Bukan Islam suruh kita jadi pengganah tak. Tapi pertahan diri. Orang tu yang mengganah. Kita pertahan diri kita. Allahuakbar. Okey, kurang belah lah. Tak ada soalan lagi? tak melanggar syariat mana tarawih 7 minit 23 rakaat tak melanggar syariat tomat ninah macam mana tomat ninah rukun dalam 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 solat tuan-tuan bayang 23 minit 7, puluh 23 rakaat 7 minit tak terjungak-jungak tidak mencapai maksud tarawih kerana tarawih ataupun qiyam Ramadan maksudnya adalah untuk kita mentadabbur ayat-ayat qiyamul lail ayat-ayat dan sorry ayat-ayat Quran di dalam qiyamul lail sebab itu Imam Syafi'i kata aku suka kalau qiyamul lail ni tulul qiyam berdiri lama baca Quran ulama beza pendapat kan ulama beza pendapat tarawih ni bagus di rumah ke bagus di di masjid walaupun mazhab Syafi'i kata elok di rumah tapi mereka mengatakan Imam Nawawi sebut dia kata kalau satu orang, dia tak boleh baca Quran. Ba hafalan Qurannya tak banyak. Elok masjid. Kerana maksud Qiyamul Lain adalah untuk tadabur makna ayat. So kalau dah tujuh minit, baca apa? Orang nak tadabur tak sempat. Cungap orang. Maka sebab tu saya katakan, kita bukan nak buat rokaat yang banyak, tapi kita nak buat dengan masa yang panjang. Dia sebenarnya tak payah gaduh 20 28 ni. Yang penting kita dapur makna ayat. Dah kalau dah buat 20 pun tapi laju macam tu orang tak faham makna apa yang dia baca, tak guna tuan-tuan. Tak guna. Bila lagi kita nak dengar al-Quran? Ada satu masjid ni diceritakan, dia punya kempen 20 tu. Kempen-kempen nak dengar orang duk pertahan 8. Sebenarnya orang pertahan 8 ni bukan sebab orang ikut mazhab Wahabi ke apa ke. Tapi sebab orang rasa macam lapan tu senang kan. Dia buat dalam keadaan tertib, masanya pun sesuai sebab esok nak kerja lagi. Dia punya lah kempen ni 20, baca hadis ni, baca hadis ni, baca hadis ni. Daripada pukul 9 dia dia start bagi tahu sampai 9.30. Solat-solat orang semayang 4 rakaat betul orang tinggal imam. Esok orang nak kerja. Ha, macam tu lah. Maksudnya kita kata bukan rakaat tu yang menjadi perbahasan. Yang jadi perbahasannya orang nak solat dalam keadaan tenang. Buat 20 pun kalau laju, orang tak sempat nak bernafas orang pun penin baik buat lapan dalam keadaan yang tertib yang orang kata apa Tadabur makna ayat mungkin kita dapat satu satu muka lebih baik daripada kita solat 20 tapi laju ekspres macam 7 minit tadi wallahu alam ya yeah. uh, ada golongan yang suka mentarwil ayat-ayat Quran dan hadis Nabi kerana itu daripada dia Allah akan langit dunia pada satu pertiga malam yang akhir. Dia berkata yang bukan Allah yang turun, malaikat rahmat yang turun. Kota Allah dan apa urusan Rajab Al-Hambali mengatakan Ibin Rajab Al-Hambali Dia komen lah, dia kata Seorang zaman dia, dia kata Eh, kalau Tuhan turun sepertiga malam akhir ni Maka Tuhan tak naik-naik eh? Sebab dunia ni pusing Ibin Rajab kata Soalan ni tak perlu dijawab Kalau mereka ini hidup di zaman Omar Omar masukkan mereka di kalangan orang munafik Kerana tidak beriman dengan apa yang telah diucap oleh Nabi SAW So kita jangan petikai Benda right Kalau macam tu malam lele tukadar pun kita dok cari bila Sebab Nabi punya malam itu tukadar kat Saudi Saudi malam sini siang Kita nak cari malam belah mana Malam belah Saudi ke malam belah sini Kalau malam belah Saudi sini siang So kita kena cari siang malam ni eh. Dak Nabi kata malam. Malam lah. Lepas tu, <laughs> bulan Ramadan kan tak sama mulanya. Ada yang mula hari Senin, ada yang mula hari Selasa. Nak mula yang mana? So, kalau ganjil sini, tempat lain mungkin genap. Dah dah dah, Kita tengok isytihad kita lah. Isytihad kita mula bila? Lepas tu kita... Sebab itu Nabi kata, Taharruha fil ashril awakhir min Ramadan. Cari 10 malam. Nabi tak, tak letak ahad. Kerana Nabi tahu perbezaan tu. Perbezaan matalik dan nabi dan al-Quran sebut malam so malam kita cari waktu malam tempat kita ya yeah. Okey kosher food halal untuk kita kerana dia sembelih sungguh cuma memang ulama' beza pendapat ahli kitab ni mesti ke daripada keturunan Bani Israel ataupun tidak Al-Imamu Syafi'i antara yang mensyaratkan dia kata mesti keturunan daripada Bani Israel kalau dia tu contohnya berbangsa Eropah dia convert masuk Kristian yang tu tak dikira lah kerana dia bukan daripada Bani Israel tetapi apa yang diutarakan oleh Al-Imam Syafi'i ini sebenarnya tidak bertepatan dengan apa yang ada dalam hadis. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Al-Bukhari ketika mana Nabi tulis surat kepada Heraclius yang mana Heraclius adalah orang Eropah. Dia bukan berbangsa Bani Israel. Dia Bani Al-Asfar, orang kulit kuning. Orang Eropah. Nabi tulis surat, Nabi letak ayat Quran, ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wahai ahli kitab, marilah kita duduk sama-sama untuk duduk sepakat pada satu titik persamaan antara kami dengan kamu. Bila Nabi tulis ayat Quran, ahli kitab pada dia menunjukkan dia ahli kitab. Dan adakah ahli kitab hari ini dengan ahli kitab dulu berbeza? Kita kata sama aja. Kerana zaman Nabi pun ahli kitab Kristian dah ada Trinity. Zaman sekarang pun Trinity. Yahudi pun zaman Nabi macam tu. Zaman sekarang pun macam tu. Dia kata, ya Ustaz, tapi dia orang tak ikut dah ajaran kitab dia orang. Yang tu tak mengeluarkan dia orang daripada agama dia orang. Selagi mana orang ahli kitab tu tidak dianggap menukar agama dia daripada Kristian kepada Hindu, daripada Kristian kepada Buddha, maka kita anggap dia Kristian. Bukankah kesembelihan orang Islam yang fasik juga halal untuk dimakan, walaupun dia tak ikut ajaran Islam 100%. Jadi kita katakan kosher food adalah yang terbaik kalau kita nak pergi ke negara Eropah ataupun negara Barat. Kalau kita tak ada makanan yang halal. Kosher food kita boleh makan. Selagi mana daging tu daging yang halal bukan daging babi lah. Saya tak tahu. Yahudi makan daging babi? Dia orang makan? Dia orang makan eh? Tapi kalau kosher food yang betul-betul mana dia beef. Orang Yahudi akan sembelih. Dan memang ada pun video di YouTube ditunjuk macam mana orang Yahudi sembelih. Sama macam orang Islam. Maka sebab itu di dibenarkan. Orang Kristian pun kalau dia sembelih boleh makan. Tapi masalahnya kat Eropah ni sebahagiannya kadang-kadang tak sembelih. Dia pakai stunning kan. Dia pakai elektrik stunning, pakai elektrik mati terus. Tapi sebahagiannya ada yang pakai elektrik dulu patu baru sembelih. Yang tu Jakim dia ada dia punya panel dia di luar negara yang mana dia bekerjasama dengan tu bila mana ada cok halal yang diiktiraf oleh Jakim boleh makan. Dan Jakim dia bila dia buat penilaian tu penilaian dia ketat dan kita boleh yakinlah dengan dia Allahuakbar sekejap perawi syiah sekejap perawi syiah dalam sahih Bukhari pun ada dalam sahih Muslim pun ada bahkan kata Ali bin al Madini dia kata lau turikat kufah li ajli tasyayyuh ataupun li ajli syiah wa turikat ahadisul basrah li ajli al qadar la kharibatil kutub kalau ditinggalkan hadis-hadis orang kufah kerana syiah ataupun ditinggalkan hadis-hadis basrah kerana qadariyah dah tentulah kitab-kitab hadis kita akan hancur maksudnya banyak riwayat yang yang akan dibuang maka kita katakan begini ketika membicarakan tentang qatadah ibn diamah az zahabi dia sebut dia kata ramai di kalangan ulama-ulama hadis yang besar macam Qatadah anak murid Anas bin Malik dia terlibat dengan dengan bidah ah dalam akidah seperti contoh macam Qatadah ni dia terlibat dengan Qadariyah dia kata kita moga kita doa supaya Allah Taala ampun dengan kesilapan mereka kerana jasa mereka lebih besar daripada kesilapan mereka mereka beriman dengan akidah tu hanya semata-mata mereka nak membersihkan Tuhan daripada sebarang jenis makhluk sebab tu kita katakan dalam masalah akidah yang mana ada takwil dengan tak takwil ni kita sebut mereka ada kebaikan jangan tolak semua ulama-ulama Asy'ariyah ni. Walaupun kita tak opus setuju dengan beberapa takwilan tapi kita jangan tolak semua. Kerana mereka ada sumbangan yang besar juga dalam agama. Qatadah juga dia Qadariyah. Tapi Imam Az-Zahabi dalam Siyarul A'lam bin dia kata moga Allah ampun dengan mereka. Mereka pegang mazhab tu kerana mereka nak membersihkan Tuhan daripada sebarang jenis makhluk. Tapi itulah dia kata kesilapan orang alim tidak ditiru. Imam Zahabi juga sebut kesilapan orang alim tak ditiru dan tidak menjadi syarat untuk menjadi alim itu mesti tidak melakukan kesilapan. Maka kenapa ulama Ahli Sunnah terima riwayat-riwayat Syiah ni? Kerana mereka yang tokoh-tokoh Syiah ni, bukan tokoh perawi-perawi Syiah ni, dia dia tak bohong dan dia amanah. Cuma dia terkesan dengan pemikiran Syiah pada zaman tu yang sedikit. Dan Syiah zaman tu bukan macam Syiah zaman sekarang. Syiah zaman tu kebanyakan mereka mengatakan Ali lebih afdal daripada Abu Bakar dan Omar. Tapi Syiah sekarang mengkafirkan Abu Bakar dan Omar. Itu ada beza sikit. Nah? Sebab itu disyaratkan nak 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 terima riwayat orang Syiah mesti dia tu amanah dan dia bukan beriktikad dengan iktikad yang boleh mengeluarkan dia daripada Islam. Kalau dia berakidah dengan akidah yang boleh keluarkan dia daripada Islam yang tu kita tak terima. Bid'ah mukaffirah dia panggil. Ha. So memang ada. Tapi ulama dia hati-hati dia tengok mana yang amanah, yang cakap benar, terima. Dan riwayat tu pula tidak menyokong bid'ah ah dia. Dan dia bukan penyeru kepada bid'ah ah dia. Dia cuma orang biasa saja, perawi saja. Cuma dia terkesan beberapa pemikiran pada zaman itu. Ya tuan. Assalamualaikum. Hari ini kita nampak banyak NGO-NGO untuk menggalakkan kita Tau saya lah Lepas tahun 60, Dalam negeri Provina Kerajaan dan Tosun ni Kita juga akan satu badan perkir Untuk menanggah Rasa suara baru Kita tengok dari hari ke hari ke hari ke hari Apa yang berlaku berasa suara baru Terutama yang kita tahu Itu yang depan menurut Islam ni Kerana kahwin dengan anak-anak Melayu -anak ni Anak-anak perempuan Melayu ni Banyakkan lah Kita tak yang kedua kerana lesen-lesen yang kerajaan bagi senangan Bila mereka tak dapat penampilan ni semua Ataupun mereka dikecewakan dengan ni mereka. Mereka, mereka akan mutat Banyak pemusat saya berminat tak kena Tidak kena pun tak. Jadi kesalahan mereka pada hari ini Mereka letakkan kepada masyarakat-masyarakat orang, orang Melayu Tak membagi tanda Tak membagi penerangan tentang Islam yang murni hari ni Islam itu dan saya heran kenapa pula mereka panggil brother apa akan maksud berada saya tahu itu abang Tapi dalam Kristian Kita panggil berada Tapi yang kita dia istana sedap ni panggil dalam Jadi macam mana kita nak tarbiah yang kita nak bawa ni Jadi kerja-kerja ni semua Siapa yang nak kita menjawab Hari ni kita tengok masalah ni Kita takut Bukan kita setakat itu Tahun 60 kan eh, Dah paku Dan berapa banyak orang yang bukan uh, Melayu pun, ni Melayu berada yang hutan yeah. ada dekat di Pasir Masalah Orang Islam Melayu pun banyak masalah. Kena hamba hambat di rumah dia lah. Tapi dia pun nak maafkan istimewaan. Hmm. Nah, yang ini Ustaz belum jelaskan. Dan tolong nak beritahu kepada NGO-NGO yang buat daun ini semua. Berfikiran-berfikiran tukar. Dan fikirkan semua. Daripada tahun 1960 sampai ke hari ini. Kan, hari itu pun sebuah ibu pak kan. Ini yang perlukan antiamat lah. Jadi Ustaz, saya okay. Pertama sekali tentang brother tadi tu. Saya belajar di UIA untuk master. Kami memang guna brother. Brother ni masuk akhir ya. Saudaraku. My brother kan. Sebenarnya tak ada isu pun sebab bahasa ni bersifat universal. Bukan ke Nabi suruh Abdullah bin Amr untuk belajar bahasa Yahudi. Walaupun Yahudi tu Nabi tak setuju. Tapi bahasa adalah satu benda yang sangat digalakkan untuk kita belajar supaya kita tak ditipu oleh orang lain. Satu. Yang keduanya berkenaan dengan mu'allaf ni. Memang sebahagian mu'allaf ni kadang-kadang masuk Islam kerana habuan dunia. Sebab itu kita dibenarkan untuk bagi zakat kepada mu'allaf ni. Kerana pada awal-awal ni nak tarik hati dia pada Islam, kena guna harta juga kerana manusia ni cinta kat harta. Cuma saya tak tahulah uh, modul per perkim macam mana. Cuma saya ada satu pengalaman yang dicerita oleh seorang sahabat saya yang mana dia ni baru masuk Islam. Masa tu. So, bila dia pergi belajar dekat satu orang ustaz ni. Saya tak tahulah perkim ke apa. Mungkin perkim bagus juga kan. Tapi yang lain lah ni. Bila ustaz tu mengajar, ustaz tu tak memberikan dia faham. Dia India. Yang hadir kelas tu pun ada China, ada India kan. Bila masuk Islam, ustaz tu mengajar akidah yang bersifat falsafah. Tuan-tuan, bukan saya kata akidah yang bersifat falsafah ni tak betul. Tapi falsafah ni zaman dia telah berlalu terutama orang yang baru masuk Islam yang mana dia ni bukannya otak falsafah pun dia otak dia otak nelayan buat roti canai otak simple macam otak badui juga maka sebab itu akidah dalam Quran tu simple ustaz tu cerita dalam bab akidah ni Allah Ta'ala itu wujud wujudnya Allah tidak macam wujud kita tak sama wujud Allah dengan wujud kita walaupun kedua-duanya wujud kerana wujudnya Allah itu wajib wujud dan wujud kita itu mungkin wujud. Usah kata orang yang mualaf tuan-tuan faham. Perbahasan akidah itu begitu, kalau yang falsafah memang eh, begitu dan orang yang belajar falsafah dia dia fahamlah. Wujudnya Allah itu wajib wujud, wujudnya kita mungkin wujud. Dia pun benin. Dia pun tanya ustaz, eh ustaz, you cakap betul-betul, itu Tuhan wujud ke tak wujud? <laughs> so sebab itu, kadang-kadang kita kena simplify pengajian akidah kita. Kita kena senangkan dia, mudahkan dia supaya orang faham. Usah kata e, orang mu'alaf, tuan. Ni orang Islam, ni anak-anak orang Islam, ni faham ke akidah Islam. Dia pun kadang-kadang dia confused. Sebab itu kita yang takut sangat bila Bible nak tukar pada bahasa Melayu. Kita jadi takut macam seolah-olah pada akidah kita Bible tu benar. Eh Bible tu pada kita tak betul. Diseleweng kan? Dan terjemahan Quran berapa lama dah dalam bahasa Melayu? Berapa ramai anak orang Melayu beriman? Tak beriman mana pun. Kerana memang kita malah membaca. Kenapa kita rasa takut? Kerana kita tak memberikan mereka dengan ilmu dan kita tak memberikan mereka faham. Bila mereka nak faham sikit, jangan bincanglah. Ni masalah khilafiah ulama biar bahas lama dah. Masyarakat nak faham, kita buat alasan tu. Sedangkan kita yang malas. Ni bila bincang tentang doa buka puasa ni. Kita bincang dari sudut sahih kedah daripada Nabi. Datang orang marah kat saya. Engkau ni suka buat kacau dalam negara. Saya kata pasal apa pula? Orang bincang lama dah benda ni, orang amal lama dah. Takkan baca doa masuk neraka. Saya kata baca doa bacalah orang tengah bincang pasal hadis ni sahih ke tak. Hang nak baca hang baca. Dan saya kalau kata dia daif, hatta dia palsu sekalipun boleh amal kerana dia doa. Doa ni tak payah hadis pun boleh amal. Tapi kalau hang malas, hang jangan buat orang lain malas. Orang lain rajin nak mengaji, biar. Yang kita malas, duduk dan diam, diam. Ni bila orang bincang tinggi sikit, Ha, janganlah nanti orang keliru. Hang seorang yang keliru, orang lain tak keliru pun. Satu. Yang kedua, ha, ini masalah khilafiah tak payah bincang panjang-panjang. ah. -panjang, ha. Ulama bahas lama dah. Memanglah ulama bahas lama dah. Tapi kita nak pilih yang mana ni masalah khilafiah. Khilafiah lah kena bincang panjang. Benda ijma' tu tak nak bincang apa-apa. Benda yang semua sepakat. Salat zuhur empat rakaat. Apa pandangan tuan? Takkan benda tu nak bincang panjang? Hmm. Ha, ni bukan marah ni, tak geram sikit ya. Okey, jadi kita nak selesaikan masalah umat dengan kita bukan hanya memberikan bantuan. Tetapi kita memberikan dia ilmu. Nabi betul, Nabi bagi zakat kepada golongan mu'alaf. Nabi bagi ranimah kepada golongan mu'alaf. Tetapi Nabi memberikan ilmu, Nabi memberikan Akidah yang clear, yang mudah untuk difahami. Saya bukan kata akidah falsafah itu tak perlu. Zaman tu perlu. Kerana zaman tu kita terkesan. Macam mana nak lawan dengan golongan falsafah? Kena buat. Tapi zaman sekarang, kalau tengok orang tu baru masuk Islam, dia pun tak faham falsafah tu apa dia. Kita bagi dia akidah yang berdasarkan kepada Quran dan Sunnah untuk dia percaya. Dan jangan tekan fekah banyak sangat. Tekan fekah ni yang perlu dulu untuk dia. Ni masalahnya orang, orang bukan Islam, baru masuk Islam, kita tanya dah. <coughs> Saya nak tanya soalan. Ini dah khitan belum? Apa khitan? Potong, sudah potong belum? Belum Belum potong Haa ah, nanti esok potong Dia pun terkejut Eh nanti lu Saya baru masuk Islam semalam Jangan main-main no. Tolak hukum ni Kafir Oh kalau macam tu saya tak jadi ya, masuk Saya keluar balik Kalau keluar Kepala potong Wah ada kata Islam Masuk bawah potong Keluar Atas potong Nanti-nanti dulu, relax dulu. Kita bagi dia faham akidah Islam supaya dia dapat terima slow-slow. Ha, ini kadang-kadang kita tekan bab fiqh tu sampai ni sangat. Dia tak dia tak mampu. Dia perlukan masa untuk dia kita kata transition period supaya dia dapat transit sekejap uh, di sini di sini ada dia punya dia punya tahap-tahap dia. Kan? Tapi kadang kita orang Melayu ni macam tu lah. Kita tekan benda yang tak perlu. Macam soft kanak-kanak pun. Kita asingkan dia orang atas alasan putus soft. Saya sebut pagi tadi. Dalam dalam page Facebook saya. Saya terfikir. Kita ni kadang-kadang anak-anak budak-budak yang belum balik ni kan. Yang umur dia. Dah mumayis lah. Yang dah mumayis. Kita asingkan daripada soft. Memang betul pun kalau ikut hukum fekah. Yang duduk belakang imam ni yang bagus-bagus, yang pandai. Tapi kalau soft tu tak penuh, kata di ujung tak ada kosong. Tak payah budak-budak duduk belakang, duduk tepi Ya. Ha. Cuma jangan budak-budak duduk tengah-tengah. Ha. Duduk tepi. Cuma jangan diasingkan belakang. Sebab so, lagi dia orang duduk sama dia orang, dia orang main. Lepas tu kena, kena, kena maki hamun. So dia orang kata du duduk dalam soft, tak kena marah. Duduk belakang pun main sama sendiri, kena marah juga. So dia orang rasa macam masjid tak berapa nak mesra dengan dia orang. So dia orang tak mau mari ke masjid. Tapi orang yang marah ni kadang-kadang dia pergi tarik budak-budak yang dah, dah ada dah dalam saf, dia pergi tarik duduk belakang. Budak tu dah solat dah. Duduk langsung dia kata tak boleh ni, najis. Putus saf. Tapi dia pun duduk dalam saf, rapat sangat kan dia duduk, duduk sebelah orang tu. Orang tarik dia pacik bagi rapat sikit. Hangat tau tak? Jaga sangat ke saf tu? Tak jaga pun. Berapa ramai di antara kita yang solat kadang-kadang renggang. -kadang Bila tarik, hangat, hangat, hangat. Dalam ekor nak hangat apa? Bagi betul-betul rapat. Kalau betul, betul nak jaga sah. Dengan budak bukan main garang kan? Bagi-bagi sikit. Kalau tak ada orang cakap, eh, kalau saya tak cakap, tak ada orang nak cakap. cakap. Jadi biar orang ramai lagi hate, hate apa ni, haters suruh Zaini makin ramai. Okey tuan-tuan, terima kasih banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi pada masa-masa yang akan datang. Saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa terisilap kata, Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.